punya pilih item ring tapi dia tak tahu kan? Ah, ha? Eh tahu. Tahu eh. Lepas ni kita akan pergi ke utara Bali. Untuk apa tak tahu? Bangang ni. Ah, kalau tengok peta pun, tu tak peta. Ke Bali tu. Ah, dekat bagai atas. You don't say. Ni breakfast kita orang. Ni Maggi. Sebab semua dah broke semalam. Dah kira duit. Lari bajet. Dah dinner. Dinner dina ke main mahal tak? Main rumah kayu. Jom. Main rumah kayu. Baik, macam mana pengalaman duduk di rumah kayu balik? Best. Dapat peluk-peluk dengan korang. Cucuri pula. Dan selanjutnya kita pergi ke Mumbul pula. Bye. Tawar. Santiknya hijau kacau lah tu. Hijau selalu memandang aku selalu. Hai. Hai Tobi. Kena halau lagi. Hai. Belah lagi. Ya. Belum lagi rep alare. Alare. Oke, satu, dua. Jatiluwe Bali. Pemandangan Rice Terrace. Rice Terrace. Sama bukit. Lawa weh. Lawa lagi. Hi. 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 Hi
goodbye for this your bitter light. Where nothing just won't do. The boy dreams. Hi guys, hari ni kita pergi ke utara Bali. Mula-mula plan nak pergi hari tujuh, tapi malangnya hujan, so tak boleh nak pergi. Tapi insyaAllah kita akan tunda hari lusa. Ganti dengan monyet. So tak pergi monyet, sebab kat sini pun ada monyet seorang. So nak monyet makan muda. Lagi tengok monyet pun dah tak ada mention lah. Tapi yang penting esok puncak dia, kita pergi ke Menjangan. Menjangan. Nak berenang. Kenapa tu? Dah habis dah tu? Ha, lupa nak cerita. Malangnya semua orang lapar. Hari ni banyak malang. Semua orang lapar, burger pun dah habis. Tapi burger dia awesome lah, super. Stop. Okay, see you tomorrow. Bye. Bye. Hello. My name is Mama Faris. Welcome to our crib. Dah tu.